Terima kasih kepada usahawan kami, Puan Lidia Hadini, selaku pemilik perniagaan Jaman Harian. Dan terima kasih kerana sudi mendengar pembentangan kami dan setelah perjumpaan yang lepas dalam interview yang kami lakukan. Okey, kami menggunakan analisis SWOT untuk membuat pembentangan ini. Dalam analisis SWOT ini, ia telah lama digunakan oleh syarikat-syarikat lain untuk memperkembangkan lagi perniagaan. Analisis SWOT ialah S strength iaitu kekuatan, W weakness kelemahan, opportunity peluang dan Z ancaman. Untuk kekuatan dan kelemahan kami akan kaji daripada kekuatan dan kelemahan dalam masyarakat. Manakala untuk peluang dan ancaman, daripada mana peluang dan ancaman luaran yang akan kami akan usulkan supaya puan menggunakan dan tidak melakukan sesuatu tindakan yang akan menjejaskan sesuatu perniagaan puan. Okey. Analisis SWOT ni ialah, ini analisis SWOT yang terhadap Jaman Harian. Dari segi kekuatan, kami dapati sokongan keluarga serta minat puan merupakan satu kekuatan terhadap puan. Tanpa minat, dia agak susah sikit lah untuk kita meneruskan sesuatu-sesuatu aktiviti. Dan produk yang dihasilkan mempunyai kelebihan tersendiri, di mana produk puan telah mendapat kepercayaan daripada ramai. Walaupun tempoh perniagaan yang singkat, ia agak meningkat dengan tinggi. Dan manakala puan telah sentiasa mematuhi dasar garis panduan dan peraturan. Puan telah berdaftar dengan SSM dan puan cuba meningkatkan lagi perniagaan dengan mengapply application baru-baru ini kan. Okey, untuk kelemahan, kami dapati puan agak mempunyai kekangan masa. Maksudnya banyak komitmen lain yang puan perlu uruskan selain daripada perniagaan. Peluang, sentiasa mengikuti perubahan dasar garis panduan dan peraturan. Maksudnya kadang-kadang tu kerajaan kita akan meningkatkan tahap kadar cukai. So puan perlu berhati-hati supaya tidak dikenakan sebarang denda. Sebab ini untuk menjaga nama baik dan imej syarikat daripada pihak berkuasa dan menghadiri khusus berkaitan keusahawanan. Ini akan dijelaskan dalam cadangan di mana khusus keusahawanan yang puan hadiri termasuk kewangan, pemasaran, ia dapat membantu puan untuk meningkatkan perniagaan. Dan mendapatkan maklum balas pelanggan untuk pelanggan. Pelanggan merupakan aset utama kepada perniagaan puan. Maklum balas pelanggan sangat penting. Jadi bila pelanggan tidak dihiraukan, ia ibarat menjatuhkan perniagaan. Pelanggan menggunakan puan punya perniagaan dan dari segi ancaman imej dan tidak puasan hati pelanggan. Imej dan tidak puasan hati pelanggan kerana tidak semua orang akan suka produk kita. Yeah. Mungkin dalam sekolah, seorang akan berkata produk itu tak okey apa semua. Jadi, ini boleh menurunkan imej. Jadi, dijadikan satu ancaman. Puan perlu mengambil tindakan supaya anasat misi ini tidak mengganggu kelancaran perniagaan. Banyak pesaing, seperti sedia maklum, produk kesihatan, produk kecantikan sekarang ini memang ibarat cendawan tumbuh. So, puan kena bersedia dengan pesaing-pesaing yang semakin ramai dan peningkatan sistem penyampaian perkhidmatan. Peningkatan sistem penyampaian perkhidmatan ini di mana tidak semua orang memiliki internet. Kadang-kadang puan kena edar kepada pelanggan-pelanggan yang berada di kampung, maksudnya meluaskan lagi segmen-segmen pasaran puan. Okay. Seterusnya, saya menjemput sahabat saya untuk memaparkan pembentangan cadangan dan saranan. Dipersilakan Puan Cawang. Terima kasih Puan Noh. Cadangan dan saranan pertama yang kita ingin memberi kepada Puan adalah melebut peluang untuk menghadiri kursus atau latihan berkaitan dengan keusahawan terutamanya dalam aspek kewangan dan kemasyarakatan. Untuk maklumat Puan, kerajaan memangnya menggalakkan rakyat Malaysia untuk membuat perniagaan. Aktiviti-aktiviti seperti ceramah seperti kursus yang diberikan percuma apabila mereka membuat pameran-pameran daripada Jabatan MARA, Jabatan Pertanian, Jabatan Kementerian Luar Bandar. Itu banyak sangat membantu Kak dalam menguruskan perniagaan Kak. Bagi kami sebagai seorang usahawan, Puan harus sentiasa bercakap, berkomunikasi dengan masyarakat di luar.
bagaimana produk-produk yang laris di pasaran di packing, di pemasaran, bagaimana cara-cara untuk kita untuk mendapatkan kewangan, sokongan daripada kerajaan maupun bank-bank atau NGO-NGO yang sering memberi, selalu memberi peluang kepada usahawan. Selain daripada faktor pemasaran dan kewangan, faktor-faktor pengurusan, faktor kemahiran jaringan, faktor latar belakang dan faktor sokongan institusi kerajaan harus tak sentiasa memberi perhatian. Okay. Faktor mengurus perniagaan. Serama-serama perniagaan percuma seperti institusi kemahiran Malaysia yang diberikan percuma kepada anggota-anggotanya, amanah itiat yang sentiasa memberi galakan kepada perusahaan-perusahaan kecil, kewangan sumber daripada MARA harus sentiasa diperhati, diambil berat oleh usahawanan untuk menyahut cabaran kerajaan supaya bukan sahaja untuk mencuai dekat peringkat bawahan tetapi melangkah kepada peringkat global. Jaringan kemahiran jaringan pada masa ini, jaringan komunikasi antara insan, antara insan dengan insan tidak terhad kepada faktor lokasi. Perhubungan secara luar dengan pengusaha-pengusaha luar negara, idea-idea, platform-platform yang banyak terdapat dekat internet sering memberi peluang kepada kita. Faktor latar belakang. Faktor latar belakang adalah image pun. Sebagai seorang usahawan pada hari ini, bukan sahaja image produk adalah penting. Image pengusahawan itu juga salah satu faktor yang penting. Kalau kita sendiri tak sihat, bagaimana kita nak jual produk kita yang dikatakan sihat kepada pelanggan-pelanggan kita. Faktor sokongan institusi kerajaan. Faktor sokongan ini tidak memangnya sangat penting. Sebagai contoh, banyak-banyak usahawan kecil dekat peringkat luar bandar diberikan khusus percuma ke luar negara untuk mempelajari bagaimana pengasas-pengasas produk-produk yang berada di luar negara yang telah berjaya. Pada masa ini, media sosial, semua syarikat, semua peserta perniagaan sememangnya prihatin terhadap bagaimana media sosial ini boleh membawa keuntungan kepada kita. Tapi jika terdapat pendalaman tentang bidang-bidang sosial, kita boleh tahu laman web boleh dibina percuma. Bagaimana laman web itu? Laman web boleh dibina percuma dan 5 minit seperti kita bermain Facebook. Contoh Microsoft Publisher yang boleh kita, dia ada outline dan guideline untuk kita di mana kita nak letak gambar kita, bagaimana kita nak buat tunjuk ajar kepada orang, video boleh dibuat dan segala maklumat-maklumat penting yang kita ingin disampaikan kepada pelanggan kita boleh dikhususkan di satu tempat, satu hub. Apabila pelanggan kita memasuki laman web kita, segala-galanya terdapat dalam laman sosial homepage kita. Pada permulaannya, saya mencadangkan puan memakai platform-platform percuma sebelum kita pergi kepada yang berbayar yang lebih baik. Platform Blogspot, platform Facebook memangnya sebagai penting untuk menyokong perniagaan kita. Selain daripada itu, selepas kita membina, mewujudkan laman sosial, adalah sangat penting untuk kita untuk menjaga imej kita. Kebaikan produk kita boleh disampaikan satu sesaat pada di satu seluruh dunia. Tetapi komen negatif
komen-komen negatif daripada persaingan-persaingan kita, orang yang tak suka dengan kita, kita harus sentiasa memberi positive feedback kepada mereka. Kita sentiasa harus mengambil inisiatif tunjukkan daripada pelanggan-pelanggan kita kekurangan yang mana terdapat di produk kita harus diperbaiki. Dan kesalahpahamannya, kita harus sentiasa memberi penjelasan yang sepatutnya kepada pelanggan-pelanggan kita. Unsur-unsur seperti delete comment yang negatif tidak seharusnya wujud, kerana produk kita adalah produk yang khusus yang baik untuk semua, dan kita yakin produk kita boleh mendapatkan kesukaan yang ramai dekat pasaran. Peluang pasaran di internet memang sangat banyak. Laman web, Facebook, Blogspot, WhatsApp boleh seharusnya digabungkan sekali. Web, WhatsApp. WhatsApp pada hari ini untuk pengantuan puan bukan sahaja dipakai dekat handphone. Sekarang WhatsApp boleh diaplikasikan dalam internet. Kita bukan sahaja dengan pengguna internet dengan komputer. Mudah kita untuk mengurus order kita. Bukan sahaja handset yang kecil, kita nak tengok susah, kita nak balas kita punya pelanggan. Maklumat ke, produk ke, bagaimana, apakah kebaikan maklumat ke, laman web ke harus ditunjuk kepada pelanggan ke lebih daripada apa yang ke selalu copy and paste untuk menerangkan kalau ada peluang promosi dalam Facebook boleh kita pakai dalam laman web. Cara-cara mempromosi, cara-cara mendalamkan peluang-peluang itu memang membantu bagi orang yang belum mencuba untuk mencuba produk kita. Image syarikat, tanggungjawab sosial, kualiti hidup, kualiti hubungan. Image syarikat dari tadi kita harus kata bukan sahaja image kap, image produk kap, logo dan tagline harus kap memikirkan. Image slogan kap itu memberi suara rangsangan kepada penjual-penjual kita, bukan sahaja kita, penjual kita. Kalau minum produk kita sihat, apa yang tu image yang boleh dibuild, boleh dibina dalam pelanggan-pelanggan, jiwa pelanggan kita. Mereka sentiasa harus mengingat tentang produk-produk kita. Untuk pengetahuan kita pada masa hari ini, sekarang, tanggungjawab sosial corporate atau social corporate responsibility sangat penting. Bukan sahaja kita membeli peluang, memberi kebaikan kepada pelanggan kita. Social corporate responsibility ini adalah apa yang kita boleh memberi balik kepada masyarakat. Bagi kami, kami memikirkan ini bukan satu yang merugikan kak. Memberi menaja untuk membuat gotong royong. Program gotong royong ditajakan oleh produk kak memberi imej kepada penduduk sekitar, memberi imej kepada penduduk orang ramai bahawa produk kak bukan saja untuk keuntungan, tetapi memangnya untuk kebaikan semua. Dan ini dapat memperkasakan lagi imej produk kak dekat masyarakat kak. Bukan untuk memberi sumbangan yang besar, tapi program gotong royong boleh disertai, kursus-kursus boleh disertai, pameran-pameran dekat universiti, sekolah harus kita sentiasa, kadang-kadang kita memberi sedikit modal untuk mempromosikan barangan produk kita. Kita boleh membezakan produk kita dengan pengusahaan-pengusahaan lain. Hubungan kualiti, hubungan dan kepercayaan pelanggan. Selepas pelanggan-pelanggan memberi produk kita, itu tidak tamat bagi pengusahawan. Bagi kita sebagai seorang usahawanan, kita harus sentiasa memperbaiki produk kita. Dari image,
dari kontennya, dari cara jualannya, dari dan lain-lain harus sentiasa diberi perhatian. Komen-komen yang datang dari pelanggan harus dikategorize sebagai contoh, ini masalah produk kita, ini masalah ketampilan produk kita. Mungkin ketampilan kita tidak sehebat ketampilan produk-produk lain yang kurang berkesan berbanding dengan produk kita. Bagaimana kita nak memperbaikinya? Bukannya untuk memberi mesin-mesin yang mahal, tetapi sedikit-sedikit perubahan boleh memberi keyakinan kepada orang. Seperti contoh safety seals penutup yang tidak boleh mudah dibuka dapat menjamin kualiti barangan kita daripada yang terdapat yang digunakan sekarang. Oleh itu, bagi cadangan yang kelima, kita mempersilakan Puan Noh untuk memberi cadangan. Terima kasih kepada sahabat saya, Puan Cawang. Okey, saya meneruskan pembentangan ini. Ini adalah cadangan terakhir kami. Di mana dalam kita lepas, Puan Lydia telah mengatakan dalam proses dapat kesijilan halal kan. So saya diberikan di mana apa cara yang Puan boleh lakukan dan apakah pentingnya kesijilan halal terhadap perniagaan dan produk Puan. Mungkin pendapatan kesijilan halal ini dia dapat membuka peluang pasaran Puan dengan lebih luas. Di mana maksudnya itu dia dapat meyakinkan lagi pelanggan-pelanggan kerana dari isu halal ini adalah isu sensitiviti agama agama Islam. Dan untuk pengetahuan Puan, halal tidak semestinya hanya fokus kepada makanan yang diharamkan oleh syarak, tetapi kebersihan, kesucian pun menambahkan halal. Untuk mendapatkan kesejahteraan halal, dari segi pengangkutan macam bawa produk pun, pengangkutan itu tidak boleh digunakan menggunakan pengangkutan yang pernah mengangkut barang-barang yang tidak halal. Itu menjadi satu isu sensitiviti. Dan cara pembuatan pun, dari segi bahan mentah, puan-puan mesti mendapatkan bahan beton yang berkualiti, bersih. Cara pembuatan itu menggunakan bekas-bekas macam puan menggunakan merenih periuk tu kan. Dia tak boleh guna yang kita pernah merenih benda yang tidak halal. Itu jadi satu konsep halal yang sangat luas lah dalam Islam. Dan dari segi kebersihan juga, dari segi kebersihan, pekerja-pekerja pun harus memakai pakaian yang bersih, suasana yang bersih, persekitaran yang bersih. Itu yang menambahkan kesejahteraan halal. Puan boleh berdaftar di Jabatan Agama Islam Negeri kalau kita berada tempatan. Dan untuk mendapatkan status kesejahteraan halal, di mana JAKIM akan mengeluarkan kesejahteraan halal tersebut. Dan kami membuat penambahan cadangan di mana pendaftaran harta internet untuk pengetahuan Puan. Pendaftaran harta internet ini boleh didaftarkan di Kepadanan Harta Internet. Ini bermaksud supaya produk yang Puan hasilkan resepi turun-temurun yang menjadi satu rahsia untuk Puan punya perniagaan tidak ditiru oleh orang lain. Maksudnya mungkin Puan menjual sebotol RM25 dekat label dan mungkin ada orang yang nak jual RM30, dia keluarkan label dan lekatkan label dia. Maksudnya dia membuat keuntungan atas produk Puan padahal Puan pun tak tahu. Sebab tu Puan perlu mendaftar harta internet. Harta internet ni boleh terbahagi kepada cap dagangan macam Puan apply yang apa tu? Jual kencang, punya logo, apa semua tu kan. Yang tu cap dagangan. Bila Puan apply cap dagangan tu, cap dagangan tu Puan perlu menampilkan 5 salinan yang logo yang Puan buat. Berserta dengan dia ada satu borang nama TM, borang TM5. 5 salinan borang tu berserta dengan 5 salinan logo. Lepas tu saiz logo yang Puan nampilkan tidak boleh melebihi 10x10 cm. Lepas tu kemudian dia ada satu bayaran dan saya rasa saya baru tengok dalam RM370 untuk mendapatkan cap dagangan ni. Dan dia terbagi lagi kepada akta hak cipta, tapi kalau untuk Puan punya perniagaan eloklah kepada akta cap dagangan lah sebab hak cipta dan yang lain lebih kepada penulisan apa semua kan. So bila Puan dah dapat ni, maksudnya tak mudahlah produk Puan hasil resepi turun-temurun yang Puan dah
dah jaya kan tiba-tiba diambil oleh orang lain. Maksudnya puan boleh menjaga puan punya perniagaan bila puan mendaftar ni. Sekianlah kami punya pembentangan, tapi sebelum semata saya ingatlah, saya tanya lagi, semasa interview dulu puan ada cakap puan nak buat permohonan untuk membesarkan perniagaan kan? So saya cadangkan, saya boleh begini lah, saya cadangkan puan boleh sediakan penyataan kewangan untuk puan lampirkan kepada pegawai yang membeli pembiayaan. Penyataan kewangan tu puan akan wujudkan satu perbelanjaan, satu pendapatan, maksudnya dia akan tunjuk lebihan baki di bank dan lebihan baki tunai di tangan. Maksudnya puan akan menjadi bukti kepada puan bahawa puan mampu membayar balik seluruh bulanan dan puan juga mampu membayar balik dapat edah yang telah ditetapkan. Yang ini boleh mempermudahkan lagi puan punya urusan perniagaan dan puan pun telah berdaftar dengan SSM. Itu salah satu yang dah mempermudahkan lagi lah. Okey, sekian saja kami punya pembentangan. Saya menjemput usahawan kami, Puan Lydia Hadini untuk tampil ke depan untuk memberi pemandangan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terdahulu, saya sebagai pemilik cabang Hayen mengucapkan terima kasih kepada semua saudara-saudari yang sudi untuk menemui ramah berkenaan dengan produk dan perniagaan saya. Okey, apa yang telah diberikan kepada saya, saya memberi markah sebanyak ini kepada puan-puan dan puan-puan sekalian. Okey. Ya, terima kasih.